Yang paling lama tu, dia keluar kot belakang. Dia ada satu oring. Buah oring tu pun dia keluar kot. Tukar pambahu. Tak membawa kunci. Tak kuat kot satu sepuluh terlupa kunci. Lupa main menyembang. Tak kunci satu. Tak kunci tak buah tu. Tak buah satu. Buah dua ni satu tak buah. Dua kata keluar tau. Kuih-kuih yang jari buat. Okay, makan lu. Berapa ni? Satu kotak 20. Tadi saya bayar adanya. Apa? Eh, apa? Tapi nak tunduk usah. Sampai berdagang pukul 8.